Tun Mahathir Mohamad memang berpengalaman memerintah negara, dan beliau walaupun nampaknya mempunyai berbagai-bagai masalah, mungkin juga kesalahan-kesalahan yang dilakukannya, satu di antaranya ialah beliau tidak mengisytiharkan harta-hartanya, dan begitu juga anak-anaknya, kekayaannya, di mana bagaimana dia mendapatnya. Dan SPRM sendiri mahukan beliau menjelaskan dan memberi keterangan dalam siasatannya. Sebaliknya, beliau masih mempertikaikan dan mempersoalkan pula SPRM. Jika dipikir, masih terlalu awal untuk beliau kita anggapnya bersalah dan sebaliknya. Tapi hendaklah mengikut apa yang ada, undang-undang yang ada, menjalankan siasatan SPRM dengan kuasanya. Sebaliknya, beliau apa yang kita faham tadi seolah-olah tidak mengakui SPRM dan kuasa-kuasanya. Hanyalah beliau yang tahu apa sebenarnya yang tersirat dan tersurat, bahwa beliau tiada siapa yang boleh menyiasat dan bertanya dan sebagainya. Banyak ini SPRM yang Bapak ini dia sebut kata tu dia tak declare harta macam mana? Dia tak tahu, dia kata dia sedang siasat saya, tapi saya tak nampak dia siasat. Yang saya tahu dia pergi kacau anak saya. Sebenarnya nak kena bagi perbelanjaan selama 42 tahun. Mana orang tahu? 42 tahun dulu saya nak tanya Azam Baki, dia tahu apa dia buat 42 tahun dulu. Jadi buat soalan yang orang tak boleh jawab, lepas tu kita dia tak jawab, dia tak bagi tahu. Salah lah. Boleh kena jail tu. Tak boleh bubuh saya dalam jail, bubuh anak saya dalam jail, tak apa lah. Itu keadilan baru.